Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni saya nak share satu petua macam mana nak hilangkan batuk. Okey, cara-caranya ialah dekat dalam perut saya ni ada kerak nasi. Saya memerlukan kerak nasi. Ni dikira kerak lah. Nampak yang keras tu. Kemudian kerak nasi ni dimasukkan ke dalam cawan. Kemudian saya masukkan air suam. Lepas itu kita gaul lah dia. Ni petua orang lama dulu banyak petua untuk menghilangkan batuk. Salah satunya ialah menggunakan kerak nasi bersama air suam. Setelah itu tutup dia semalaman. Kemudian esok pagi anda boleh minum. Okey, InsyaAllah batuk anda akan hilang. Okey, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.